Sultan Alauddin Rayyat Shah 2 uh, Sultan Alauddin Rayyat Shah jangan keliru lah, ada Sultan Alauddin Rayyat Shah 2 atau orang lain okey ini Sultan Alauddin Rayyat Shah nama dia Raja Husin ha? dia naik dengan pakai gelaran Sultan Alauddin Rayyat Shah yang ni saya zaman sekolah pun dengar nama ni kita panggil Omar Abdul Aziz ha betul lah bila dia naik zaman Pax Malaka lah. Zaman Keamanan Malacca. Okay, sebab apa? Bapak dah, dah buat cerita lah. Bila naik zaman dia, dia nak memperhebatkan lagi dengan dia nak menjaga keamanan itu. Sultan Alauddin Riyad Shah yang pertamanya dia kuat agama. Tapi saya nak kata dia kuat agama pun tak boleh juga sebab ayah dia pun kuat. Jadi, dia antara yang kuat agama lah. Kemudian, dia ni cerita yang terkenal tentang Sultan Alauddin Riyad Shah ni dia suka berjalan malam dekat penjuri kan. Antara cerita yang direkodkan dalam sejarah Melayu. Sultan Alauddin Riyad Shah masa awal-awal pemerintahan dia, dia ada dua orang bodyguard dia yang akan sentiasa ikut dia berjalan malam, menyamak. Okay, ini yang sempat direkodkan dalam sejarah Melayu. Satu malam tu, eh, mereka berselisih dengan enam orang lelaki yang sedang membawa peti mah tengah malam. Mencurigakan. Maka Sultan pakai tubing. Tahan. Tanya hampa Nabi mana? Bila tanya tu, terus 6 orang ni mengamuk. Oh, kalau kerih. Lawan. Bila lawan, dalam sejarah Melayu sebut, Sultan Alauddin Raya Shah sendiri yang lawan. Dua orang mati ditikam oleh Sultan Alauddin Raya Shah. Seorang mati ditikam oleh salah seorang bodyguard dia. Dan lagi tiga orang lari. Jadi mayat itu ditinggalkan di situ. Kenapa ditinggalkan? Ada sebab kan? Pas tengah malam dah. Esok pagi siang, siang siang bila parlimen buka bila bendahara main mengadap sultan tanya tuan ini saya ini bukan sumber blok nah ini sumber sejarah Melayu sultan al-adil tanya bendahara datuk sri ada tak perkabaran apa-apa cerita pagi ni di kawasan kota kita maksud bila kata kawasan kota ni maksud kawasan pentadbiran lah kota melaka melaka dah meliputi semenanjung lah tapi kawasan pentadbiran ni Maksudnya, jenayah tu berlaku dekat KL. Macam tu lah. Takkan, tak tahu. Tanya je benar Ada contoh-contoh terbaru tak? Front page. Kata benar semua baik-baik saja tuanku Nah, benar-benar kata. Benda menteri tu Cuma dalam, dalam sejarah ni Dia tak sebut Benda haram ni siapa dia Tapi saya faham Tun Perak Tapi tak mungkin Tun Perak Macam tu saya, saya tak dapat lagi Sejujurnya saya tak dapat lagi Adakah Tun Perak Pencin dulu Baru meninggal Ataupun pencin mati Sebab saya, saya tak tahu Sebab apa Benda haram ni siapa Tun Perak ke Tak tahu ha? Saya tak boleh kata Mungkin Tuan Perak. Tuan Perak pun mungkin juga sebab Tuan Perak. Semua saya tak tahu takut dia pencet. Dia hidup lagi tapi dia tak jadi bendahara. Kok-kok lah. Kok-kok silap. Tapi logik Tuan Perak pun betul juga. Sebab ingat tak? Nanti Sultan Mahmud kan anak Tuan Perak main mula takro. Itu anak Tuan Perak kan? Dalam ni bendahara tu mungkin Tuan Perak lah. Sebab sebab saya kata bukan. Sebab dalam kes ni bendahara tu nak menipu sikit. Bila saya terlalu meletakkan Tuan Perak tinggi. Saya tengok mungkin tu berat tak tipu kot mungkinlah Mungkin lah Itu faktor peribadi saya lah Faktor manusia orang kata kan Sebab saya memang Meminati Tuan Perak Tapi saya boleh Saya kena tanya maksud Tuan Perak bukan Nabi Dia manusia Dia mungkin ada juga menipu sikit Mungkin dia tak menipu Sebab okay, saya baca lah secara hari Bila Sultan tanya benar kata tak ada apa tuan Betul tak ada apa? Betul tak ada apa? Tak dengar kata tentang pembunuhan yang berlaku semalam. Kata Tuan Perak, temenggung tak abang apa, apa pun. Temenggung kutuk polis eh? Jadi adakah tak ada kes tu? Jadi bila temenggung tak abang, tak ada. Kata Tuan Ku Sultan Alia ataupun adakah mungkin anak-anak buah temenggung tak buat kerja? Oh, benar, -benar ada jam lah. Benar-benar sengak. Ah, Di dalam re ni kata benar-benar sengak. Oh, tu mungkin Tuan Perak lah, kot. Dia, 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 tak, boleh tak melawan. Dalam yang buyah hamka kot buat keluar. kita. Bendahara tertunduk malu. Oh, so mungkin tu berak juga kan. Jadi kata Sultan Sultan al cuba pergi siasat. Ada tiga mayat dekat tengah jalan. Siasat-siasat, jumpa sungguh ada mayat. Bukannya mayat tu duduk merata tengah jalan. Kata Sultan Al-Din lepas ni saya mau malam-malam perketatkan rondaan. Okay, ini ingat, ya? ini penting. Ini sumber sejarah. Kata Sultan Al-Din setiap T-junction kena buat satu pos kawalan. Ini betul Sebut, dia tak sebut T-junction sebab setiap simpang empat. Saya bila saya baca, saya teruja sebab apa? Saya bukan teruja sebab post kawalan-kawalan tu. Saya teruja sebab simpang 4 tu. Maknanya perbandaran di Melaka ni hebat terawang dengan simpang 4 dah ada lah bang. T-junction. Semua traffic light lah tak ada air hood. Kan? Setiap simpang 4 kena ada ni. tak kan, boleh dengar kat orang-orang yang sini sini sekejap. Dia bergelok orang tak habis epok-epok ni simpang 4 pula dah. So layan orang dia Bagi lima orang pang pun punya meja jauh lah. Janganlah bayang simpang 4 lagu kita. Ada traffic light, ada number kan. Simpang 4 lagu T Junction Cara Melaka lah kot kan? Tapi nak buat perbandaran tu dah ada Di setiap simpang yang berselisih 4 ni Buat kawalan pos dan kena ada orang di sana okay. Dan di sana juga kata Sultan Lady Raja Buat counter lost and found Dia tak kata lost and found Saya tambah Tapi dia kata Kalau ada barang tercicir Keciciran dekat setiap simpang 4 Dan sekitar radius itu Letak di situ kalau ada barang kejumpaan pun letak di situ Maksudnya dia dah buat counter lost and found dah Tapi saya menarik pasal T-junction tu lah Jadi akhirnya bila benar dah desak tuanku tanya Macam mana tuanku tak awal benda kami? Contoh tiga orang mati ni, siapa pun tak jumpa lagi maksudnya Tuan-tuan pukul 8, penyewa awam Dia paskat daripada 5 kaunter jenai Tak baik, saya pun penyewa awam kok Tapi maksudnya zaman tu mengulak dah dah Tuanku tanya pukul 8 pagi masuk ofis Takkan polis tak report apa lagi? Nak tak report apa? Mayat dah mati semalam ni. Maknanya depa pi pasak depa gelak makan. Depa tak bicis ah. Ha tu cerita dia. Tak maahlah jawab awam. Saya pun jawab awam kok. Tapi kita kena mengaku kan. Jadi itu itu bukan semua jabatan. Nah Itu bukan atas jawab awam. Itu atas dia sendiri. Saya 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 dok, saya pasak saya bawa kerja tu eh. Hmm. Sebab so, cikgu kan kelas tujuh sengah. Tapi masing-masing lah masing-masing. Tak mahu kita takkan nyawa awam tak baik. Tapi sebenarnya struggle itu ada pada ada pada sektor swasta. Saya lah nyawa awam. Struggle itu ada pada sektor swasta. Dia pun bekerja kerah. Tapi mahu lah nyawa orang saya. Nyawa awam pun bagus juga. Nah. nah. Wah, kena cover balik macam mana, kan? eh? Okay. Saya punya awam dengan tekut saya punya awam Okey, baik Unais X Unlimited Jomlah join group itu Kalau tuan-tuan rasa macam tak mau dengar sekarang pun Tuan-tuan boleh dengar pada masa depan Sebab ini adalah komitmen uh, bayaran sekali seumur hidup Tanpa iklan, tanpa tapih, tanpa lapik lah untuk memberikan satu pendahan dan perkongsian yang sangat eksklusif yang tidak dapat disaksikan di mana-mana channel dan orang yang lain Siri Empire 47 episod dan insyaAllah akan datang Episod yang ke-48 Siri Kuliah Konspirasi Dan juga Siri Istimewa Dokumentari Konspirasi Video ni memang tak boleh langsung di-upload Memang tak lepas Ayuh kita daftar sekarang Saya mengharapkan para umpaya rian sekalian Jomlah Lagi cepat anda masuk Lagi cepat anda dapat akses ha, okay, Jadi Tuan Ku tak kata apa Bila benar, benar kata Macam mana Tuan Ku tahu lebih awal daripada kami ha, Dalam sejarah kata Sultan laudi reaksi cuma senyum Dan dia masuk ke bilik dia tak cakap dua orang gad ni lah yang beritahu dua panglima ni beritahu tak tahu panglima ni siapa dan dia tak sebut pun kata lima bersaudara hantu lah jadi saya pun tak apa nak berani kata ha, saya panggil saya takut si kan sebab zaman itu hantu lah semana hantu ni paling kerap kita dengar dengan Sultan Mansur. Hampir tak jumpa lah tuan-tuan. Minta maaf sebut lah. Hampir tak jumpa. Kalau saya, kalau saya salah minta maaf. Tapi kadang bacaan saya hampir tak jumpa dipasangkan hantuah tu dengan Sultan Ladu Raya Shah. Kalau ada pun disebut pegawai. Saya punya pemahaman sekadar bacaan saya yang lain. Bukan konteks Melaka. Bila saya baca dari Dato' Syarafi dan beberapa bacaan yang lain. Era ini era pengembaraan hantu. Maknanya dia dah jadi. Kan dia ada pangkat. Laksmana ni, apa maksud Laksmana? Dia panglima di laut. Kemudian bagi saya, masa ini misi-misi hantuah untuk keluar dah. Ni saya cuba bagi kat tuan-tuan, one line story ni. Masa hantuah masih ada. Masa rombongan nak minam puteri gunung ledang, hantuah dah tua dah. Ingat maksud tu Mamat, mungkin hantu masih ada tetapi hantu masa ni dia dekat luar negara. Mungkin dekat Mekah, mungkin dekat Osmania, mungkin dekat Kemboja. Allah Taala alam. Kita kita, kita, kaji sama-sama. Ataupun mungkin dia ada post dia tu mungkin dia ada pegawai kedutaan ke ataupun dah tak tahu Allah Taala. Mungkin hantu juga dia cakap Al Imam Al-Ghazali di pujung usia dah masuk sufi, dah tak mau dia jawatan, mungkin dia fokus pada akhirat. Tak tahu, tak tahu. Tapi dalam zaman Sultan Mahmud hantu masih ada pada tua. Dia dalam sejarah Melayu kata dia tak sanggup bila dengar syarat-syarat daripada Sri Gunung Ledang tu kan maka dia lempak senjata kan. Dia, lem, dia dia, lempak Taming Sari kan. Tapi itulah kalau dia lempak Taming Sari Taming Sari duduk ada dekat Eh, Perak sekarang Sabah kita akan cuba terjumpa kaki Sebab ada catatan kan Hantu di, di Jepun dan sebagainya tu Itu ha, yang Kalau semua catatan itu betul Bermaksud era hantu pi luar negara ni zaman Alauddin Raja Shah. Sebab kan saya sekali dah kata tadi zaman Sultan Alauddin Raja zaman keamanan. Bahkan Sultan Alauddin Raja Shah sendiri juga ayalah warrior fighter kan dua orang kena dengan dia kan. Kemudian uh, Sultan Alauddin Raja Shah buat keluar satu hukuman dia kata zaman dia pakai hudud pasal dia kuat agama kan sama lah zaman ayah dia pun. Cuma dia keluar satu arahan tentang aplikasi hudud itu. Kena tengok suasana dia kata. Ini yang menarik ni. Sultan Alauddin Raja Shah buat keluar berkeliling kepada semua negeri-negeri di bawah Melaka nak buat hudud apa-apa pun tengok suasana kalau zaman ekonomi mencengkam tak boleh buat, buat tak zir, buat tak zir. Tetapi kalau bab kisos, hukum bunuh ataupun hukuman hudud yang kena hukum mati, tak boleh buat tak eh. Hantar mai federal dulu. Hantar mai fakta kes dekat Melaka. Melaka ada panel ulama' yang akan siasat. Baru Melaka akan hantar balik surat. Green light. Patut dihukum mati ataupun tidak. Ini ada dalam fakta sejarah. Dokumentai. Sebab kerajaan siap penuh kena Uh, hukuman oleh Sultan Alauddin Raja Shah sebab depa menjalankan hukuman bunuh tak refer sultan dulu setiap negeri-negeri yang keliling Nusantara yang di bawah Melaka ni hukuman lain boleh jalan sebab apa semua ni tapi hukuman bunuh masa nyawa tu berharga bukan tak boleh bunuh hantar dekat sultan dulu fakta kes sebab dekat sultan ada board of ulama yang akan check ulama kata okey kuat Panggil saksi main siasat apa semua dulu? Maksudnya, undang-undang Islam bukan undang-undang draconian. Bukan undang-undang panglima hitam yang main bunuh coklat-coklat hati. Siasat, keperluan, kekurangan, kelemahan kes, kehujahan kes, faktor kes. Kemudian tengok pula apa ini, ni. Tengok semua A to Z. Pasal hukuman mati bukan orang jamin main dulu kan? Pasal tu sampai zaman moden pun mereka masih membincangkan tentang relevan ataupun tidak hukuman mati. Sebab tu Sultan Sultan al Shah dia, dia tekankan betul-betul hukuman mati ni. Tengok balik. Bukan kata tak boleh, tapi tengok betul-betul dulu. Fakta kes, kehujahan kes, kekuatan kes, kalau boleh maaf, kalau boleh turunkan sampai tahap takzir saja, kalau boleh buat diat, ya, dan banyak denda dan sebagainya. Pasti dia menghargai setiap butir nyawa rakyat dia. Nah, itu, itu ayat yang lebih sesuai. Baik, selesai. Sultan Alauddin adil Shah. Baik. Sultan Mahmud ni menarik. Dan cerita dia agak panjang saya cuba bagi teaser macam ni kat tuan-tuan. Nanti tuan-tuan nilai kan. Eh? Sultan Mahmud Shah zaman dia ni yang saya nak cerita, silibus saya ni ialah satu saya nak cerita bagaimana dia terdidik sampai dia jadi macam tu. Jadi macam tu tu macam mana? Yang macam tuan-tuan nak baca tu lah. Yang nafsu kuat, nak nak puteri gunung ledang. dia dah ada bini dah ada anak dah anak dia pun kau ajak ke anak dia pitikan anak tuan perak tu siapa dia berjadilah kutu ajak ajar di ujung ni lah kemudian dia sanggup dalam sejarah Melayu kata dikerahkan tujuh tempayan air mata anak dara Melaka, Jambatan Emas. Buat tak buat tak, tak kisah tapi dia sanggup. Yang dia tak sanggup yang uh, darah anak dia ya. Contoh boleh tengok Profesor Ramlah Adam punya punya ulasan. Ya, saya tahu orang tak setuju dengan dia setengah. Tapi kok rupanya kita kena tahu dia memang ahli dalam sejarah. Dia memang orang sejarah. Orang sejarah ni dia terikat sikit. Ya, saya Dia tak berani lari, dia tak berani nak macam kita lah. Dr. Rofa kata, Bukit Panah. Bang depa ni bukan orang sejarah jadi depa agak lebih luas bila orang sejarah ni dia takut contohlah macam ustaz-ustaz contoh hadis dia nak cakap dia takut dia ada tarikh sikit ha jadi gitu sebab dia ada disiplin yang ikat dia jadi kita hormat juga meskipun kita rasa Rijik sangat lah ni cerita dia ni Tapi tak apalah kita hormat Jadi cerita juga pasal yang tujuh syarat tu Kemudian saya nak cerita pasal Sultan Mahmud nanti ni Pergolakan politik yang berlaku ni Sebagai orang yang mendidik diri saya untuk jadi muktadil Dia duduk tengah-tengah Tak wajar untuk kita lihat Sultan Mahmud ni jahat saja. Boleh tak kalau saya katakan macam ni? Oleh kerana sejarah Melaka ditulis pada zaman portugis adakah kebarangkalian sultan mahmud itu dipotret sebagai jahat ataupun memang jahat sungguh bukanlah jahat dia tak jahat cuma ala raja lah okay, kan saya nak bagi tuan-tuan fikir ya. bila kita baca tentang sejarah ni kita habis dah melakon ya. saya saya nak, nak, nak contoh macam ni bila kita baca tentang sejarah panglima hajjaj bin yusuf as ya. dia panglima kerajaan bani umayyah gubernur jahat runtuhkan Kaabah, bunuh sahabat, tikam orang ni, tikam orang ni, semelih orang semelih orang tak peduli. Tapi ada sumbangan. Ada beberapa penulisan kita baca riwayat, dia riwayatkan hadis. Daripada, ya takut khutbah pada masa tu hadis tu dia riwayatkan. Uh, sampai berasal Tuan Osman, Tuan Osman berada Nabi SAW. Cuma orang tak ambil lah riwayat daripada dia. Pasal dia, dia bukan, dia tak ada, dia tak ada, dia ada, ada hadis daripada dia ada, dia ada, dia ada, dia tak ada, dia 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 ada, ruayat, hadis tentang kematian. Saya ingat satu hadis bila dia ada di riwayat. Saya saya terfikir bila mana bila mana satu fikir macam ni tau. Kenapa Hajjaj ini digambarkan terlalu jahat? Sebab saya kata <tusuk> ada sejarah kena deal dengan geografi juga. ataupun ya, geopolitik ataupun geo, geo lah. Zaman penulisan sejarah itu yang buti-buti zaman siapa? Zaman Abbasiyah. Abbasiyah 600 tahun. Hajjaj panglima Umayyah. Umayyah musuh Abbasiyah. Jadi ada adakah kemungkinan Penulisan sama Abbasiyah, bila mana dia nak tulis pasal Panglima-Panglima Umayyah, maka dia gambarkan jahat gila-gila. Ha, yang tu yang saya cuba nak bawa tu dah fikir. Jadi adakah Hajjaj ini betul-betul jahat ataupun Panglima yang terfitnah? No? Allah ta'ala alam. Kita buka tarikh Dimash, dia baik. Sebab tarikh Dimash, Damsyik, Umayyah. Kita buka tarikh Baghdad, kita buka penulisan yang era-era selepas itu, dia jahat. Sejarah ditulis oleh orang menang. Itu yang saya nak ajak tuan-tuan kita duduk dalam satu hari begitu. Jangan cepat tikam hang aku, lawan hang aku, lompat hang aku, maki hang aku tidak. Kita penuntut ilmu yang beradab. Kita akan pergi Sultan Mahmud, pergolakan dalaman, tul mutakhir apa semua tu. Ni Rasul Asman Qojah Hasan, si kitul, siapa si kitul? Yang tu penting tu, oh. si kitul. Kemudian Persia Portugis yang dihantar ke Melaka tu apa cerita? Lopez de Squeira, Alfonso de Albuquerque, kemudian apa nama ni? Apa cerita Portugal pada masa tu boleh hantar main Melaka ni? Nah, ha? apa contoh ni? Dan ada cerita seorang perempuan Jawa yang duduk bekerja di Melaka bercinta dengan seorang special brand Portugis dekat Melaka. Kita sambung Sultan Mahmud Shah 1488 sampai 1511. Towards the end of Melaka. Tajuk dia The Fall of Melaka. Bagi saya sejak tajuk depan, tajuk ni tak bagi ni. <laughs> okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.